Takkan daring tu ku menung tu. Balik, menung bentar. May dah oid meh. Siapa nak bersyah? Saya samlang misya. Ish, Peter bos. Yang saya kum using batang biang di dunia. Banyak kan bersyah yuri kendo. Ni dan kam nak kebut. Am nak kejengkulut. Ya thok yang ni. Hai udan mentang. Pacha techa lor. Beli pime badu. Rang chuan mentang ngim. Lap ni ha kapor babyang. Shish ta nang kham chanjar ban wat yu ting supnian. Ban ya kapor wat lok. Ni pasia payong kum no. Kapor men met. Kade kapor ban thia. Ba ban pin ara me ladi. Halor ka jing thia. Kwa ai pipin lawn lu tu ki jan. Ha? Eh ngam tre. Badu yu pi pha lawn ki jang chong a. Baik, benar ne. Shish me, ngangam dah kambam ha me itu kiske. Belum ada berisik lagi. Daru barang kai me, ngadu cenderang, ngadu mem yang ngat, ngan peni. Kata, kerja kambam untuk rakyat, lempik jadi kambam jong sian. Okay bos, ini langsung tu. Tahun ayang ah, ayang liupat perbat, perarang ba. Kong, oke tim, kita di move. Kamu kuat bagi beliau juga departemen jungi. Kenalong ke bakuan mentoy. Habang itu lain yang tak kebahagiaan jangka lebar kejadian beliau.